Baik, kita mulakan. Baca doa dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana 'alaika tawakkalna wa ilaika anabna. Rabbana wa ilaikal masir. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma aftah alaina hikmataka wa anshur alaina min khazaini rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir ya karim. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Baik, kita teruskan hari ini. Kuliah kita mula Suratul A'raf ayat 169 ya. Suratul A'raf ayat 169. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Fa khalafa, maka telah menggantikan ia mim ba'dihim, daripada sesudah mereka, khalfun, satu gantian, warisu, telah mewarisi mereka al-kitaba, akan kitab. Ya'khuzuna, mereka mengambil, arada, kebendaan, haza, ini, al-adna, yang rendah, bracket dunia. Wa yaqulun, dan mereka berkata, sayughfaru, bakal ia diampuni, lana, bagi kami. Wa in, dan jika, ya'tihim, ia datangkan kepada mereka, aradun, kebendaan, misluhu, seumpamanya, ya'khuzuhu, mereka ambil akannya. Alam, adakah tidak, yu'khaz, ia diambil, alaihim, atas mereka, mitsaq, perjanjian, al-kitabi, kitab, anla, bahawa tidak,
Yaqulu, mereka berkata, alallahi, atas Allah, illal haq, melainkan kebenaran. Wa darasu, dan telah membaca mereka, ma, akan apa yang, fihi, padanya, wad darul akhirah, dan negeri akhirat, khairun, lebih baik, lilladzina, bagi orang-orang yang yattaqun, mereka bertakwa. Afala, maka apakah tidak, ta'qilun, kamu mengerti. Sambung satu ayat lagi. 170, ayat 170. Walladzina, dan orang-orang yang yumassikuna, mereka berpegang teguh, bil kitab, dengan kitab, wa aqamu, dan telah mendirikan mereka, as-salata, akan solat. Inna, sesungguhnya kami, la nudi'u, tidak kami sia-siakan, ajra, akan ganjaran, al-muslihin, orang-orang yang buat kebaikan. Baik, saya masuk mula. Ayat yang ke-169 ya. Fa khalafa min ba'dihim khalfun, maka telah menggantikan ia daripada sesudah mereka satu pergantian. Maksudnya, generasi-generasi yang jahat, ya Allah telah binasakan. Maka bergantilah satu generasi baru. Warisul kitab, telah mewarisi mereka akan kitab. Kitab di situ ialah kitab Taurat. Ikut cerita, asalnya ialah kitab Taurat. Jadi mereka mewarisi kitab Taurat. Ya'khuzuna arada hazal adna, mereka mengambil kebendaan ini yang dekat. Maknanya yang dekat ni ialah dunia. Dunia ni daripada perkataan adna. Adna tu jadikan makna dunia. Jadi dunia ni artinya maknanya yang dekat, yang rendah, yang hina, itu makna kepada dunia bahasa Arab. Dunia bahasa Arab tu kalau nak tahu,
Artinya tempat yang kita duduk kini, dunia ini, kehidupan dunia ini adalah kehidupan yang rendah, yang dekat. Ya, maknanya tak lama. Ya. Dan juga dikatakan juga sebagai kehidupan yang hina. Ya, rendah, hina. Ya, itu asal makna kepada adnah. Ya. Mereka telah mewarisi mereka akan kitab. Mereka mengambil ya, kebendaan ya, dunia ini. Ini dunia, mana dunia ini? Apa maksudnya? Ya, mereka tidak mengira ya halal ataupun haram. Itu maknanya mereka ambil kebendaan dunia. Wa yaqulun, dan mereka berkata, sayughfaru lana, bakal ia diampuni bagi kami. Ya, kalau kita bahasakan, tak apa, nanti Allah ampunkan kita. Macam itulah bahasanya. Tak apa, nanti Allah ampunkan kita. Macam tu dia punya ya, bahasa. Wa in ya'tihim aradun misluhu, dan jika ia datangkan kebendaan seumpamanya, ya'khuzuhu, mereka ambil akannya. Maknanya yang lepas tu minta ampun. Ya. Tapi bila ya, datang lagi kebendaan yang sedemikian, ya, mereka ambil lagi. Dia tahu haram, ya, rasuah dan sebagainya, dia tahu benda itu haram. Dia ambil lagi. Ya, sebab pegangan dia macam tu. Tak apa, nanti Allah ampunkan. Tak apa, kita masuk neraka pun tak lama, 40 hari ya. Kalau jahat macam mana pun. Macam tu pegangan mereka. Ya. Alam yukhos, adakah tidak yukhos, ia diambil alaihim, atas mereka, misakul kitab, perjanjian kitab. Ya. Jadi bukankah ya, perjanjian kitab itu ia tidak boleh berbuat demikian, ya, tapi ya, mereka langgar juga. An la yaqulu, bahawa tidak mereka berkata, alallah, atas Allah, illal haq, ya, melainkan kebenaran. Mereka patutnya ya, berkata yang benar, ya, tapi mereka sendiri tidak mengatakan yang benar. Mereka berkata, tak apa, nanti Allah ampunkan. Buat lagi, tak apa, nanti Allah ampunkan. Ya. Wa darasu ma fihi, dan telah membaca mereka akan apa yang padanya. Padanya pada kitab tu. Ya, padahal mereka membaca kitab itu. Itu bahasanya. Wa darul akhirah khairun, dan negeri akhirat khairun, lebih baik, lillazina yattaqun, bagi orang-orang yang mereka bertakwa. Ya, kalau nak tahu bahawa negeri akhirat itu adalah negeri yang paling baik untuk mereka yang bertakwa. Takwa ni makna memelihara diri ya, daripada perkara-perkara yang dilarang atau yang diharamkan. Itu makna yattaqun. Sebab takwa kan maknanya daripada perkataan ya, memelihara diri, ya, memelihara diri. Artinya untuk orang yang memelihara diri daripada perkara yang haram, ya, akhirat itu adalah lebih baik untuknya. Afala ta'qilun, ya, afala terjemah fa dulu ya, maka apakah tidak ta'qilun, kamu mengerti. Ya, jadi tempelak tu, afala ta'qilun, maka apakah tidak kamu mengerti? Kalau dibahasakan kasar, ta'qilun kan akal. Ya, maka apakah tidak kamu berakal? Macam tu. Ya. Baik, ayat yang ke-170. Walladzina, dan orang-orang yang yumassikuna, mereka berpegang teguh bil kitab, dengan kitab. Wa aqamus shalah,
dan telah mendirikan mereka akan solat. Inna la nudi'u ajral muslimin. Sesungguhnya kami tidak kami sia-siakan akan ganjaran orang-orang yang buat kebaikan. Saya ulang balik maksud ayat. Dan orang-orang yang berpegang teguh dengan kitab. Kitab masa itu ialah kitab Taurat. Dan mereka mendirikan solat. Siapa mereka ini? Mereka ni mengikut tafsirannya ialah Abdullah bin Salam dan sahabat-sahabatnya. Ya, dia adalah orang Yahudi. Ya, dia masuk Islam. Abdullah bin Salam ni juga ulama. Ya, yang mereka yang memahami kitab Taurat. Tapi mereka Abdullah bin Salam ni berpegang teguh dengan kitab Taurat tadi. Dan mereka mendirikan solat. Inilah dirakamkan oleh Ta'ala Abdullah bin Salam, ya, dan sahabat-sahabatnya. Sebab mereka tu ramai, ya. Dan sahabat-sahabatnya yang mau, ya, memeluk Islam bersama dengan Nabi SAW. Ya. Jadi Abdullah ni bukan orang biasa, tapi dia adalah ulama, ya, yang, ya, dia ni ikhlas berpegang teguh dengan kitab yang sebenarnya, kitab Taurat. Inna la nudi'u ajral muslihin. Sesungguhnya kami, kata Allah, tidak kami sia-siakan ganjaran orang-orang yang berbuat kebaikan. Seperti Abdullah bin Salam ini, ya, dia menyambungkan iman, maka, ya, pahala itu tidak putus buat dia, sebab dia menyambungkan keimanan daripada kitab Taurat, ya, kepada Al-Quran. Ya. Baik, kita teruskan ulang kaji ayat 169, ya. Ini 169. Kita ambil daripada perkataan khalafa, ya. Jadi perkataan, ya, khalafa. Khalafa ni 3 huruf, ya. Siapa tahu dia punya mudhari'nya, khalafa ni, ya. Khalafa. Yahlufu. Ya. Khalafa yahlufu. Betul ke? Ikut kamus ke? Ikut kamus ke ikut sendiri? Ikut kamus. Ya. Khalafa yahlufu. Ya. Jadi, ya, perkataan, ya, khalafa yahlufu, ya, maknanya ialah, ya, kita tadi menggunakan dengan makna ganti, ya, gantian, ya. Jadi khalafa yahlufu. Jadi saya syorkan, ya, kalau kita ni belajar nak memahirkan juga dia punya tata bahasa dia. Ya, bukan hanya terjemah tafsir, ya, tapi kita juga nak mahirkan, ya, tata bahasa dia, ya. Jadi termasuklah pelajaran sorof ni. Ya, kalau boleh, ya, masing-masing, ya, boleh memiliki kamus, ya. Kamus tu mestilah kamus yang ada madi mudhari masdar, ya. Madi mudhari masdar. Contohnya bisa kata, ya, ja'ala yaj'alu ja'lan. Macam tu. Nasara yansuru nasron. Itu maknanya kamusnya macam ni yang dikendaki, ya. Bukan sekadar makna kadang ada kamus dia hanya menerangkan makna-makna isim saja, nama benda saja, ya. Tapi cari yang ada fi'il madi, ya, nasara, fi'il mudhari yansuru, ya, masdarnya nasron. Contoh macam tu, ya. Jadi cari, ya. Tak kira lah apa jenis, ya. Kalau untuk asas, ya,
bahasa yang mudah, ya, carilah kamus Mahmud Yunus, ya. Mahmud Yunus. Tu mana untuk asas Mahmud Yunus juga, ya, dia menterjemah Al-Quran. Jadi kamus-kamusnya tu banyak bahasa-bahasa ataupun kalimat-kalimat dalam Quran tu, ya, tersebut, ya, di dalamnya. Dan rujukan dia juga, ya, banyak juga rujukan daripada kamus-kamus yang lain seperti Munjid, ya. Dan kalau nak kamus lama, carilah kamus Marbawi, ya. Kamus Marbawi, ya. Di mana nak cari kamus Mahmud Yunus ni, ya? Dengar cerita di Shopee tu ada jual, ya. Di Shopee tu type kamus Mahmud Yunus, keluar tu, ya. Ada yang beli kat situ, ya, melalui online, ya. Itu untuk asas lah, ya. Untuk asas boleh gunakan tu. Jadi sekarang ni contohnya tadi yang ada semak tadi, khalafa, ya, mudhari'nya ialah yahlufu, ya, masdarnya hilafatan, tapi kita tak tekankan masdar kecuali masing-masing dah ada kamus, ya. Baru kita tekankan masdar dia. Tapi sekarang ni yang penting ialah madi dengan mudhari'. Macam tu. Madi, mudhari', yang lain-lain itu, ya, kita akan buat daripada mudhari'. Macam tu. Baik, ya, sekarang ni mengikut kamus, khalafa mudhari'nya yahlufu, ya. Yang lain boleh catat yahlufu. Jadi yahlufu kalau amarnya apa? Uhluf. Sebab lufu, ujungnya, jadi fa tu kita matikan luf. Jadi awalnya senang, ikut je. Luf, uhluf. Kalau lif, contohnya lah bunyi lif, lif. Kalau bunyinya atas lah laf, contohnya laf. Laf, laf. Macam tu. Jadi, macam kamus, dia tidak akan menerangkan fi'il amar. Dan juga dia tidak akan menerangkan fi'il nahi. Kenapa? Ya, sebab kalau kita belajar sorof, ya, dapat mudhari', ya, kita dah boleh buat amar dan nahi. Sebab itu, ya, nak guna kamus juga ada asas sorof. Kalau tak ada asas sorof, memanglah berkelintang nak mencari la tahluf. Mana la tahluf tak jumpa? Memang tak ada lah. Macam tu. Macam mana nak cari ukhluf ni? Tak jumpa lah ukhluf, ya. Jadi macam itulah kedudukan dia, ya. Okey, macam mana nak jadikan isim fa'il? Isim fa'il mesti wazannya fa'ilun, ya. Fa'ilun, ya. Jadi kalau khalafa, khalifun, ikut wazan fa'ilun. Jadi boleh tulis, ya, kalau untuk 3 huruf, isim fa'il wazannya fa'ilun, ya. Isim maf'ulnya wazannya maf'ulun. Ejaan maf'ulun mim fa ain waw lam, ya, mim fa ain waw lam, maf'ulun. Jadi ikut wazan tu. Jadi kalau misal kata khalafa, kita jadikan maf'ulun, ya, apa bunyinya? Khalafa, mahlufun, ya, mahlufun. Sebab maf'ulun tu berasal daripada fa'ala. Maf'ulun fa'ala jadi maf'ulun. Fa'ilun berasal juga fa'ala. Fa'ilun, fa'alif ain lam, fa'ilun berasal fa'ala. Maf'ulun berasal juga fa'ala. Jadi macam khalafa lah. Khalafa wazannya, kalau nak isim fa'il ikut khalifun. Isim maf'ulnya, ya, mahlufun. Mahlufun. Okey, cuba ulang balik, ya. Dia punya madi khalafa, mudhari'nya
Yahlufu amar. Uhluf nahi. La tahluf isim fa'il. Khalifun isim maf'ul. Mahlufun. Ya. Kita jumpa perkataan khalfun depan tu. Khalfun tu masdar. Ya. Khalfun. Ya. Gantian. Ya. Khalfun. Jadi kalau kita ya jadikan nak cari khalfun tu, carilah khalafah. Macam tu lah. Khalafah tu. Baik, itu satu. Yang kedua, warisu. Warisu. Ya. Warisu itu adalah fi'il madi. Ya, kalau buang waw apa bunyinya? Kalau buang waw. Buang waw. Waw. Waw tu termasuk. Waw tu termasuk. Warisu kalau buang waw, kalau madi itu madilah. So jadi salah. Jadilah sah. Ya. Jadi sekarang ni itu adalah asal. Warisa. Warisa itu asal. Jadi jangan kita bacakan warosah. Warisa. Okey. Kalau warisa, ya siapa yang dah semak? Apa mudhari'nya? Warisa. Yarisu. Yarosa. Ya, yarisu. Ya. Warosa yarisu. Ya. Baik. Kalau kita dah jumpa yarisu, apa fi'il amar daripada yarisu? Yarisu. Fi'il amar. Jadi amarnya sudah tentu risu. Risu, ya. Matikan ris. Jadi amarnya ialah ris. Ya. Nahinya la taris. La taris. Jadi waw tu dah hilang dah. Ya, ris waw dah hilang sebab waw tu huruf mutal. Mutal awal. Ya. Di awal dia. Ya. Jadi bunyinya ris, nahinya la taris. Ya. Ya, isim fa'ilnya. Ya, fa'ilun. Warisun. Wa alif rosa. Warisun. Ya. Warisun. Isim maf'ulnya maf'ulun. Maf'ulun. Maurusun. Boleh tulis ya. Maurusun. Warisa. Mudhari'nya yarisu. Amarnya ris. Itu saya katakan fi'il amar, fi'il nahi bila mu'tal buang ya. Mu'tal dia kena buang. Ketika dia amar dan nahi. Buang ya. Jadi bunyi ris. Nahinya la taris. Isim fa'il warisun, isim maf'ul maurusun. Maurusun. Ya. Dalam segi makna, ya, mewarisi. Kalau madi, telah mewarisi. Iya. Mesti letakkan dia punya dhamir ya. Iya. Telah mewarisi ia. Kalau mudhari'? Ia mewarisi. Kalau amar?
Warisilah oleh engkau. Warisilah oleh engkau. Kalau nahi, jangan engkau warisi. Isim fa'il, yang mewarisi. Isim maf'ul, yang diwarisi. Itu kaedah sorof ya. Kita terjemah tu ikut kaedah sorof. Baik, kita tengok lain perkataan. Ini pun mu'tal juga. Ya, ya'khuzu. Ni dia dimulakan dengan hamzah. Hamzah ni dalam sorof disebut sebagai mahmus. Mahmus. Mahmus tu maknanya yang dihamzahkan. Mim ha mah, mim wa zai. Mahmus. Mahmus itu daripada perkataan hamzah. Mahmuzun, maf'ulun. Mana yang dihamzahkan. Jadi hamzah ni yang alif tu. Jadi ya'khuzu ni apa perkataan asal dia? Al-hamzah tu kha dengan zal. Akhaza. Akhaza mudhari'nya ya'khuzu. Ini mudhari' ya'khuzu. Ada mahmus awal. Mahmus awal seperti akala. Akala juga mahmus awal. Akala. Sama. Mahmus awal. Ini ya'khuzu, akhaza. Akhaza, ya'khuzu. Okey? Ya'khuzu mudhari'. Kalau amar, buang hamzah. Hamzah tu buang bunyi hus saja. Hus. Kalau nahi, hamzah tu kena bunyikan. La ta hus. Ikut mudhari'. La ta hus. Macam tu. Ulang balik. Akhaza ya'khuzu. Hus la ta hus. La ta hus. Isim fa'ilnya tu panjangkan. Ahizun. Sama dengan fa'ilun. Ahizun. Isim maf'ulnya ma'huzun. Ma'huzun. Nampaknya wazan dia ni sama dengan akala. Akala. Cuba kita buat akala. Akala ya'kulu. Amarnya kul. Nahi la ta'kul. Isim fa'il akilun. Isim maf'ul ma'kulun. Akilun ma'kulun. Sama wazannya dengan akala. Okey. Akala ya'kulu sama dengan akhaza ya'khuzu. Kemudian depannya pula yu'khazu ni ini majhul ya. Majhul maknanya ia diambil. Yu'khaz. Yu'khaz ni mati sebab ada alam. Huruf lam tu kan huruf jazam. Jadi yu'khaz tu dijazamkan. Asalnya yu'khazu. Ini mudhari' ni mudhari' majhul. Mudhari' majhul ni kita nak tengok tanda dia dhamma dengan fathah ya. Dhamma fathah itu tanda mudhari' majhul. Kalau dia bunyinya yu'khizu ke bawah, itu bukan majhul ya. Itu ma'ruf. Yu'khizu contohnya. Ini yu'kho. Itu mana majhul ya. Mana tadi? Sudah lari dah. Ke bawah pula. Baik, kita ambil balik baris yang kedua tadi. Yakulun. Yakulun. Mereka berkata. Ini mu'tal dia di tengah. Yakulun mu'tal di tengah. Madinya apa? Qala. Mudhari'nya yakulu. Ini mudhari'. Amarnya kul, nahi,
La takul. La takul. Kul tu mana tak ada waw ya. Lam alif ta qaf lam. La takul. Waw tu buang. Isim fa'ilnya qailun. Isim maf'ulnya makulun. Isim maf'ulnya makulun. Ya. Hamzah bawai. Qaf alif, hamzah bawai, lam depan, lam dua depan lun. Qailun. Ya. Makulun. Okey. Kita tengok depannya, yughfaru ni adalah majhul. Yughfaru ia diampunkan. Ya, kita nak jadikan ma'ruf dulu. Yaghfiru. Yaghfiru. Ya ghin faro bunyikan yaghfiru itu ma'ruf, ia ampunkan. Di sini tertulis ia diampunkan, mana majhul ya. Tanda majhul apa? Iaitu dhammah dengan fathah. Sin tu itu istiqbal. Mana menunjukkan ia akan datang. Jadi sin tu tinggalkan, sin tu hanya penambahan untuk menjadikan mudhari' ni lebih lama ceritanya. Kalau ia diampunkan mungkin sekarang. Ya, tapi kalau sayughfaru bakal ia diampunkan, mana akan datang. Itu penambahan satu, tapi tinggalkan satu. Kita bunyikan yaghfiru. Yaghfiru mana ia ampunkan. Kalau yaghfiru amarnya apa? Yaghfi. Jadi fi ni fir. Yaghfiru. Firu. Ingatkan hujung tu. Firu. Bila firu matikan ujung fir. Macam tu. Bila dah fir, awalnya bunyi ighfir. Ke bawah juga. Ighfir. Ya? Jadi amarnya ighfir. Nahinya? Nahi. La taghfir. Nahi dia la taghfir. Ighfir la taghfir. Isim fa'ilnya fa'ilun. Ya, ghafirun. Ya, ghafirun. Isim maf'ulnya maf'ulun. Maghfurun. Ya, maghfurun. Madinya? Ghafarogen faro. Ghafaro. Ya. Ghafaro. Yaghfiru. Amar. Ighfir. Nahi. La taghfir isim fa'il. Ghafirun isim maf'ul. Maghfurun. Ya. Kita jadikan berkawan. Contohnya madi dengan mudhari. Kita sebut sekali. Ya, jadi ghafara yaghfiru. Sebut. Kalau amar dengan nahi, ighfir la taghfir. Kalau isim fa'il dengan isim maf'ul, ghafirun maghfurun. Macam tu. Ya. Baik, dalam segi makna pula, mengampuni. Kalau madi, telah mengampuni ia. Kalau mudhari, ia ampuni. Kalau amar, amar suruh. Ya, ampunilah oleh engkau. Kalau nahi, jangan engkau ampuni. Isim fa'il, yang mengampuni. Isim maf'ul, yang diampuni. Ya. Itu mikot sorof. Ya. Terjemahan mikot sorof. Ya. Apa makna ampun? Ampun. Dipadamkan. Ya. Ampun tu makna tutup.
Ampun mana apa? Tutup. Nah, ya. Yang padam tu maaf. Maaf, ya. Hmm. Tak. Kalau ampun ampun saja. Kalau maaf maaf saja. Maaf, bahasa maaf. Ah. Contohnya dalam Quran surah Baqarah akhir tu, wa'fu anna waghfir lana. Wa'fu anna waghfir lana. Wa'fu tu fi'il amar. Wa'fu dan maafkanlah oleh engkau, ya, wa'fu dan maafkanlah oleh engkau anna dari kami. Ya, waghfir dan ampunkanlah oleh engkau lana bagi kami. Jadi di situ ada maaf, ada ampun. Ya. Biasa kita gunakan dua-dua kalau minta ampun, minta ampun, minta maaf. Tak apa, tak ada salah. Kita sebut sekali dua-dua. Tapi kalau bahasa Arab, kalau dia sebut ampun, ampunlah, jangan tu terjemah maaf. Ya. Macam contoh, kan malam-malam Ramadan, ya. Allahumma inna afun ya tuhibbul afwa fa'fu anni. Kan? Allahumma innaka afuun. Allahumma, wahai Allah, innaka sesungguhnya engkau afuun, ya amat pemaaf. Tuhibbul afwa, engkau suka kepada kemaafan. Fa'fu anni, maka maafkanlah oleh engkau dariku. Ya. Jadi Nabi suruh kita banyakkan, suruh kita baca ya doa ini, iaitu waktu bila jumpa Lailatul Qadar. Tapi kalau nak baca tiap-tiap malam pun tak ada salahnya. Ya, kalimah tu kalimah minta maaf, tak ada minta ampun. Kalimah minta maaf, sebab minta maaf ni padam. Mana dipadamkan kita punya dosa-dosa tu. Kalau ampun tu ditutup. Tapi kalau mendapat ampun Allah, artinya ya kesalahan itu tidak di azab. Ya. Sebab Allah sudah ampun. Tapi ada kesalahan tu, tapi tidak dikira sebagai satu kesalahan lagi sebab dah diampunkan. Ya. Itu mana ampun. Ya. Tapi kadang orang terjemahkan ya yang makna maaf ni diterjemah ampun. Macam mana? Ya, tak dapat bezakan. Ya, macam kadang WhatsApp hantar ya, doa innak Allahumma innaka afun. Afun diterjemah maaf. Hujung diterjemah ampun. Ya. Jadi tak memahami bahasa dia tu. Ya. Diterjemah maaf, diterjemah ampun. Ya. Tak kena lah. Ya. Kalau bahasa tu menyebut maaf, semua maaf. Contohnya macam tu. Sebab beza ya. Ampun, maaf beza. Mana lebih baik? Ampun dengan maaf ni. Maaf lebih baik. So, kenapa dia lebih baik? Padam semua. Ya. Sedangkan ampun ni, tulisan tu ada. Tulisan tu ada, hanya ditutup. Buka tutup. Tutupan tu dah ada. Apa dia? Tak, dinampakkan saja, bukan dijawab. Dinampakkan saja. Mana kita boleh baca. Ya, tak. Tidak dianggap dosa lagi lah. Ya, dah. Tapi ada tulisan dia. Ya, maknanya boleh dibaca lagi tulisan tu, tapi tidak dihukum. Macam tu. Ya. Berbeza dengan maaf. Maaf ni maknanya langsung kita tak ada dah hilang terus. Macam tu lah. Dah dipadam terus. Ya. Itu beza ya antara maaf dengan ampun. Sebab bahasa Arab ghafara mana tutup. Telah tutup ia. Yang firu ia tutup. Kalau kita
tak, kita sesuai tak kalau kita terjemahkan, ya, aku minta tutup, ya, tak sesuai kan? Nah, jadi makna asalnya macam tu. Ya. Kalau orang kata apa makna asal ghafara, makna tutup. Apa makna asal maaf? Ya. Afwa maknanya hapus. Macam tu, senang je kaedah dia. Ya. Kita selalu menggunakan dua-dua sekali. Ampun dan maaf. Ya. Baik, kita teruskan lagi perkataan apa tadi, iaitu yaghfiru dah, ya. Yaghfiru dah. Ya, ya'ti. Ya'ti. Ya'ti ni mudhari', ya. Mudhari'. Ya'ti. Macam mana madinya? Ya. Ata tu ejaannya macam mana? Hmm. Alif ta dengan alif maksurah. Alif maksurah tu ya, ya. Ya yang bentuk ya. Tak. Ya, tak ada titik. Alif taya. Kita tulis alif taya. Tapi ya tu bukan bunyi ya. Tapi bunyi alif. Ya. Itu dikatakan alif maksurah, alif bengkok tu, ya. Alif bengkok. Alif taya. Bunyinya ata. Ya. Ata ya'ti. Mudhari'nya ya'ti. Ya'ti ni asalnya ya taya, ya. Di sini hilang ya tu disebabkan oleh in. Nampak tak huruf in tu? Huruf in tu huruf jazam. Kalau tak ada huruf jazam tu, dia akan berbunyi ya ti tayah, ada ya. Jadi huruf mu'talnya ialah ya. Ya. Huruf mu'talnya ya tu hilang sebab in. Okey, saya nak tanya satu lagi. Kalau madinya tadi bunyinya ata. Apa huruf mu'tal yang sebenar pada ata? Huruf mu'tal. Ujung. Huruf mu'tal yang ujung sekali. Huruf yang mu'tal ujung tu alif atau ya? Alif atau ya? Mana tahu ya? Mana tahu ya pula? Alif ta ata. Alif atau ya hujung tu. Bila kita bunyikan ata tu, sebenarnya alif atau ya? Kenapa tahu ya? Oh, ada yang ingat. Okey. Itu yang sebenarnya. Mudhari'nya ya'ti. Ya'ti kan bunyi ya, taya. Ya'ti. Artinya ata itu ya asalnya ialah ataya. Asalnya ataya. Lalu ya tu tak boleh tadi bunyikan sebab di akhir ayat tu tak dibunyikan, bunyilah sampai ta saja. Ata. Ya. Kalau ikutkan asalnya alif taya ataya. Wazan fa'ala ataya macam tu. Ya. Ata. Jadi kalau nak tahu dia mu'tal yang sebenar, tengok mudhari', ya. Kita selalu tertipu madi tu. Kadang kita ingat waw, kadang kita ingat madi tu alif, ya. Kadang madi tu ya. Kita tertipu. Tapi kalau nak tahu sebenar mu'tal di apa, tengok mudhari'nya. Jadi mudhari'nya sekarang ya'ti. Dah tentulah, ya. Agak-agak fi'il amarnya macam mana? Fi'il amarnya. Ya. Ati tak boleh. Dia asalnya macam tu. Asalnya ialah ya bunyi iti, ya. Iti.
Jadi bila i'ti tu, kita kena buangkan ya hujung ya. Mu'tal akhir kena buang. Jadi bawa awalnya kena bunyi i'ti. Tapi tak boleh bunyi i'ti sebab hamzah dengan hamzah kita kena bunyikan ya. I'ti. Hamzah dengan hamzah tak boleh bunyi i. Bunyi i. Bunyi ya. I'ti. Macam tu. Ejaan alif-alif ta. Alif-alif ta. Tapi adalah hamzah bawah, hamzah atas. Alif pertama letak hamzah bawah. Alif kedua letak hamzah atas. Macam tu. Kemudian ta. Iti. Ya. Amarnya? Amar. Nahinya? La ta'ti. Hamzah tu kena bunyikan. Ta. La ta'ti. Yang perlu dibuang huruf akhir tu. Ya tu buang. Bila amar, hilangkan huruf ya tu. Ya. La ta'ti. Nahi la ta'ti. Isim fa'ilnya tiun. Fa'ilun. Tiun. Itu asal tiun. Lalu jadi atin. Alif ta saja. Alif ta saja. Panjangkan atin. Ta dua watin. Ya, asalnya atiun. Kemudian ya tu buangkan, ya, hanya bariskan ta saja. Atin. Isim fa'ilnya maf'ulun, maktuyun. Mim alif hamzah, ta waw, ya. Mim alif hamzah, ta waw, ya. Bunyikan maktuyun. Maf'ulun. Maktuyun jadi wazannya maf'ulun. Dah tulis maktuyun, kemudian ia bracket maktun. Mim alif hamzah ta saja. Ta dua depan tun. Jadi maktun. Ini mu'tal dia ada banyak kurang-kurang, kekurangan-kekurangan yang perlu mana yang perlu dibuang. Itu yang jadikan pening kepala lah. Ya. Sebab apa? Sebab yang kita belajar ni fi'il mu'tal, fi'il sakit. Yang nak belajar pun sakit juga. Tapi tak apa, kena biasakan dan lama-lama kita jumpa ulang-ulang insya-Allah lah. Tapi kalau kita tak pernah usik memanglah lagilah berat. Kita kena usik juga sikit-sikit. Walau macam mana pun fi'il mu'tal ni kita fi'il mu'tal ni kita kena ikut wazan yang sahih dulu. Ikut wazan sahih tu baru diproses jadi apa. Macam tadi ataya jadi ata, ya'tiyu jadi ya'ti, macam tu. Ya. Ikut wazan dia punya sahihnya dulu. Ya. Okey, lagi di sini perkataan bawah sekali ya. Yang bawah tu darosu. Darosu fi'il madhi jamak. Kalau mufrad darosa. Mudhari'nya yadrusu. Amarnya rusu. Yadrusu. Jadi matikan rusu tu rus. Tak boleh rusu, rus lah. Jadi udrus. Udrus.
Darosa, yadrusu, udrus, nahi, la tadrus. Nahi ikut bunyi amar ya. Kalau amarnya bunyi rus, ikutlah rus juga, la tadrus. Macam tu. Isim fa'il, fa'ilun. Darisun. Isim maf'ul, madrusun. Macam ni tak pening kepala lah. Sebab dia sahih. Ya. Fi'il sahih. Satu lagi, ta'kilun. Ta'kilun. Aqala. Aqala. Mudhari'nya. Apa pula ni dah mudhari'. Ni depan mata ni. Jangan ubah-ubah. Depan mata ni mudhari'. Yakilu. Ya. Ni depan mata ni mudhari'. Yakilu. Aqala yakilu. Jadi bila yakilu kita dah buat fi'il amar. Yakilu. Matikan ujung. Qaflah matikan. Kil. Jadi awalnya ikil. Jadi fi'il amar. Ikil. Nahi la ta'kil. Isim fa'il fa'ilun. Ya, akilun. Akilun. Qailun. Akilun. Isim maf'ul makulun. Ya. Nah, untuk ayat akhir tu 170 itu dah 4 huruf ya. Iaitu masaka, yumasiku tu masaka. Satu lagi ya aqama, 4 huruf tu. Aqama 4 huruf. Itu mu'tal. Aqama mu'tal. Nudi'u madinya adoa alif dot alif ain. Nudi'u tu madinya adoa alif dot alif ain. Muslihun juga 4 huruf, aslaha alif sod lam ha. Okey. Solat cara dia latih syariat dia tak adalah macam kita yang macam Nabi tunjuk rukuk sujud, tak adalah. Setelah dia masuk Islam baru ikut macam rukuk sujud macam Nabi buat. Tapi sebelum tu ya mereka ya kita tengok orang Yahudi ya macam mana dia solat, tapi ada sujud juga orang Yahudi tu ya. Dia ada sujud ya. Tapi rukuk tak ada, angguk-angguk pun ada ya. Angguk-angguk tu adalah solat dia, cara angguk-angguk ya. Jadi ikut syariat dia lah masa tu. Nama istilahnya solat juga. Tapi hanya beza solat yang lengkap macam Nabi buat masa tu tak ada lagi. Macam tu. Ya. Okey ya, cuba selesaikan 4 ni. Kalau boleh, tak boleh kita selesaikan besok dalam kelas lah. Iaitu masaka, aqama, adoa, aslaha. Ada 4. Ini 4 huruf ya. 4 huruf. Bukan 3 huruf, 4 huruf. Ya. Jadi macam mana kita buat mudhari amar nahi ya. Tengok ya. Okey, sampai situ dulu. InsyaAllah kita sambung lagi akan datang insyaAllah.